Assalamualaikum. Selamat pagi, salam sejahtera. Hari ini kami nak bawa hangpa di satu tempat yang agak hujung daripada Perlis. Agak hujung daripada negeri ini. Tempat ni tempat istimewa lah buat saya. Jadi kenangan dulu-dulu ni. Jom. Untuk sementara tu, kita layan jalan kampung pokok-pokok padi di kawasan Berseri Negeri Perlis ni. Oh, lupa nak abang. Cuaca hari ni Masya Allah ada sedikit mendung lah sikit. Tapi tak ada hujan hari ni, walaupun ramalan cuaca kata hujan. Tengah hari tadi sepatutnya hujan, pun tak ada hujan juga. So, alhamdulillah. Dekat kampung ni ada banyak pokok petai. Pokok petai tu petai belalang. Kau tengok scene tu, dia rasa macam pernah tengok aja scene ni dulu ni. Tak pasal lah kan. Dia stok tu, cakap mak aku yang ni. Nampak ni lah pokok tengok. Berarti tak nampak pokok buncit. Matai sepek. Matahari cucuk mata. Ha? Mana? Mana ada matahari? Mendung. Bendera Malaysia banyak sepanjang jalan. Pasal nak berdeka, so banyaklah bendera. SYMP dah berusia 7 tahun. So, dia manja. Alhamdulillah, kami dah sampai ke separuh daripada destinasi kami. Tempat kami nak pergi tu, nampak tu jalan. Scary. Turun semacam aja kan. Nampak tak nampak signboard tak apa. Tu. Jalan tu, kalau ikut tu eh, pi ke tempat orang duduk tengok pemandangan apa semua. Orang panggil Wang Kelan Viewpoint. Viewpoint. Tapi kami tak pergi situ. Kami nak turun ke bawah ni. Ni lah jalan tu. Kalau jalan ni, dia pergi Camp Bina Negara kot. Jom. Jalan dia agak lembab. Bukan lembab ni, lembab basah.
Kami dah sampai dah dekat bawah di pos simpang dekat sini. Jalan ni itu jalan daripada tempat turun tadi lah, daripada Wang Kedai tadi. Okey, kalau hangpa tengok jalan ni, jalan tepi ni boleh pergi ke Tasik Melanti, tapi tak pastilah juga. Ini mungkin kena dapatkan kebenaran daripada Jabatan Perhutanan dan Polis lah, sebab Tasik Melanti tu duduk atas bukit sana tu. Ni jalan ni dulu ni orang-orang di sebelah kampung Wang Kelian depa guna jalan ni untuk masuk ke, untuk balik ke kampung depa lah di Wang Kelian. Dan kalau kita tengok dekat sebelah sini ni, sebelah tepi ni jalan nak masuk ke kamp hujan-hujan Gua Kelam. Tak tadi tak ikut dia kami nak masuk dia. Bukan hujan Gua Kelam. Ini macam hujan je. Macam hujan. Ya. Bukan kan hutan hujan lah. Tak rasa macam hujan. Restrik sikit pasal nampak pokok bodoh. Ya, sikit lah. Oh, lah hujan lah. Oh, hujan. Tu Gua Kelam. Nampak? Depan sana tu dah nampak dah Gua Kelam. Loh, jadi macam ni. Benda ni. Rumah orang lah. Tapi RPM punya tempat ni. Tengok ni. Tepi kami ni. Mungkin KSKN punya tempat. Lepas dah abandon dah. Okay, selamat datang ke Tasik Meranti. Kan Tasik Meranti. Ah, ada pondok pun tipu-tipu. Ada pondok pun depan tu. Dah lah, apa jadi di tempat ni? Kami pun first time juga masuk sini. Tu ada tasik ke sini? Oh, tasik dia. Mana nampak dah tasik di sini? Tak nampak lah. Tak tahu lah nampak pula. Tapi ada tasik dah kat tepi tu. Tu ada rumah orang kat sini. Merdeka. Ni ayah Gua Kelam. Tajuk tengok ada orang tu yang mai. Penalti tanya. Assalamualaikum. Saja ambil tengok first time masuk. Depa kata ada jalan kat situ boleh pi Gua Kelam kan. Tu tengok kau tu apa jadi ya? Yang tu tak buka dah ke apa? Lama. Oh, ya ke? Ada orang ke duduk main sini? Ni. Ada budak. Oh, tu lah. Oh, kusuh-kusuh buat sini. Ni saya tak rakam ni, saya rakam kau saya sendiri. Dia ikut kata rakam ni, doa kami pun jaga. Jom, jom. Terima kasih lah. KMP LKN. Mereka dah tutup dah. Yang ni tempat mereka buat untuk beli-beli apa semua khusus. Dia buat lah kat belakang ni. Mereka nampak banyak jalur gemilang ni sebab nak mereka ni. 118 mereka. Yang muka putih. Dia pakai bedak. Dia pakai bedak. Jalan ni, kalau jalan belakang ni, kita masuk pi dekat PSTM. Okey, jalan ni untuk masuk pi ke Gua Kelam. Okey, jom. Jalan ni nampak macam orang tak apa lalu. Kan? Tapi ada juga lah trek motor. Dia mungkin ada orang juga kan. Dia masuk. Jalan.
tengok dia nak datang ke. Oh, serius ah. Okay. Apa tengok ni, serius. Selama 20 tahun baru tahu ada jalan belakang.